Hai guys, hari ni tutup tangga dulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Minum air sikit. Mau barista. Semua sihat nah? PKP, PKPB, PKPP, paria. Okey, tak apa. Okey guys, untuk episod kali ini. Okey, aku tahu Mamu ada dapat komen yang mengatakan Mamu buat review lah lagi best. Okey. Mamu akan more kepada review makanan tetapi akan ada cara-cara yang lagi special daripada tu. So, tetapi untuk kali ini mat kita ada special sikit. Hari ni, hari tu Mamu ada buat video dengan Jebat. Okey, tapi masa tu Mamu shoot sendiri. Tapi kali ni Mamu bawa team Mamu Legacy, kita shoot Jebat. Kita tengok satu hari bersama Jebat. Nak tahu kat mana Mamu nak pergi? Jom. Kut. Apa nak tahu tu benda. Sekarang ni musim panas. Kau. Dia bunyi pula. Nampak tak apa? Dia tulis. Abang, baby sudah bangun. Cantik. Nampak? Timing kita dah cun. So, sekarang ni, Mat, kita nak pergi mana? Kita nak pergi rumah mak dia dan kita akan pergi ambil Jebat untuk kita ke mana? Masih rahsia. Tak ada cerita kah? Cakap you Baba? Iya. Okey. Hai, Cimin. Hai, Cimin. Hai, Cimin. Mulai, mulai, mulai. Asyik. Alamak. Gigi mana gigi? Gigi. Gigi tujuh gigi, Baba. Miba, miba, miba. Ini adalah hasil usaha ni, segala umpan ada dalam beg tu. Ini Ika, tukang jaga dia. Dia punya apa nama babysitter. So dia dah siap dah semua benda. Mipa. Nari, nari. Takut. Alah, mana takut. Ika ada sini? Tengok ni. Tengok ni. Apa ni? Wow. Okey, okey, bye bye. Mai. Hello. Okey. Bye bye. Habis dah. Nak lagi? Nak lagi? Nak lagi? Cepat. Lagi.
cincin aku. Dia tak takut lagi ke? Champion macam dia ni. Pegang, pegang. Tak nak. Alamak. Eh, jangan. Yang gigit tu, okey? Okey, good boy. Cik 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 bu cik bu cik bu cik cik bu cik bu. Hai, cium dah. Rambut, rambut ke Kobin? Sekarang kita pergi tengok ayam dan bapak dah. Ayam kokok sayang. Wah, wah, pegang, pegang saya pegang. Saya pegang. Saya pegang. Peganglah. Tak mau pegang. Tak mau pegang. Mbak bapa pegang. Ini gelak pula. Sekarang ni dia tak mau turun. Aku yang perlu. Berkicap bang. Hei, Tambi. Turunlah. Turun, turun, turun. Turun. Kita jalan, kita jalan. Kita tengok ikan. Eh, ikan pula ayam. Ayam kokok. Kuku, kuku. Macam mana bunyi kambing? Okey. Bunyi ayam macam mana? Oh, inilah rumah Baba. Inilah betul-betul rumah Baba kalau anak tahu. Dulu Baba... champion main snooker. Tak percaya? Oh, bukan. Cakap, are you you, Baba? Ya! Okey, okey, okey. Okay. Dia marah, dia marah. Okey, cakap okey. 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 Say bye-bye. Kiss. Kiss kat dia orang. Mwah. Mwah. Cakap bye-bye you view. Ya. Jom, kita masuk. Kiwi jumpa kakak. Dah kakak. Kakak lah ni. Ni bukan kakak. Kiss dulu. Mwah. Habis lah. Dah kena kiss. Kena angkat lah. Mwah malah. Pum, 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 pum. Semua suruh makan. Pegang, pegang macam tu. Pegang bagi. Cantik. Mari sini, pegang. Pegang. Jangan pergi masuk dalam tu pula. Okay guys, so hari ni aku outing sekejap. Petang dengan ni, handsome boy ni. Dekat KL Mini Zoo, dekat KL Tower. Okay. Masuk dia RM35 kan? RM35 untuk dewasa, kanak-kanak 20 apa? 25. Tapi dia memang mini lah, Mat. Kita bagi cakap. Sebab dia nak tengok monkey tadi tu. Kita pergi tengok monkey tadi tu, okey? Boleh. So guys, okay. Ya Allah, ya Tuhanku, Malaysia memang sangat panas. So kita dah habis dah, walaupun sekejap je. Lah kucing pula bunyi. So okay, kita dah habis dah perjalanan kita untuk hari ini bersama dengan Jebat untuk seketika. Dan video ni adalah hanya untuk aku punya memories, aku video logging aku ni. So kalau hampa suka, jangan lupa like, share, subscribe and thank you very much for watching. Sehingga kita jumpa lagi next content. Assalamualaikum, Syarah Samad TV. Bye-bye guys. Burung kakak tua hinggap di jendela. So, Mat, itulah satu sepetang aku bersama dengan Jebat. Right? So, dekat sini aku nak tambah sikit. Bahagiaan ni kan, dia ada banyak jenis. Banyak cara boleh rasa kebahagiaan. Tetapi the main point is, kalau
hang nak cari kebahagiaan tu, kalau hang boleh anggap suatu benda yang biasa tu, tapi bila hang appreciate, kebahagiaan tu akan jadi luar biasa. Simple. To my boy, I love you so much. Assalamualaikum.